di belakang kita ni ada tapak rumah Amr bin Al-As. Amr bin Al-As, dia ni sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana pada ketika zaman jahiliah dia ni orang cerdik, orang pandai. Dan orang-orang Arab waktu itu sangat hormat dengan Amr bin Al-As kerana dia satu orang yang pandai. Dan waktu sahabat Nabi SAW dihantar oleh baginda hijrah ke Habsyah, Ethiopia. Waktu sahabat tiba di sana, orang-orang jahiliah, orang kafir Quraisy tak dapat kejar sahabat Nabi SAW. Maka mereka telah mesyuarat dan telah hantar Amr bin Al-As. Kerana Amr bin Al-As ialah orang cerdik dan dia sangat rapat dengan Najasyi, raja ketika itu, pemerintah di Habsyah, Ethiopia waktu itu. Yang mana bila mana Amr bin Al-As sampai di sana, dia ada hubungan yang sangat baik. Dia didatang daripada Mekah, dah bawa hadiah siap-siap dah pergi ke Habsyah untuk bujuk Raja Najasyi tadi bagi orang-orang yang mana hijrah daripada Mekah, orang Arab yang hijrah daripada Mekah, orang Islam, pergi ke Habsyah minta perlindungan daripada Najasyi, satu orang yang beragama Nasrani. Maka sampai di sana, dia lihat Raja Najasyi beri perlindungan kepada sahabat-sahabat Nabi SAW yang diketahui oleh Ja'far bin Abi Talib, adik-beradik dengan Serina Ali bin Abi Talib, sepupu baginda SAW, ataupun dipanggil Ja'far Tayyar, yang syahid dalam peperangan Mu'tah. Makam dia ada di Mazar, di Jordan, di Mu'tah. Yang mana, bila mana Amr bin Al-As datang, dia sujud di kaki Raja Najasyi dan dia telah bawa hadiah. Dia telah puji Najasyi dengan macam-macam pujian. Dan dia beritahu kepada Najasyi bahawa orang-orang ini, dia telah bawa agama baru di tempat kami. Dan kami nak dia, janganlah sampai tuanku biarkan mereka di sini sehingga mereka menyebarkan agama mereka di tempat tuanku ini. Dan mereka telah memperkatakan sesuatu tentang Nabi Isa, yang mana orang-orang Nasrani sangat-sangat sensitif tentang Nabi Isa alaihi wasallam. Bila mana Najasyi dengar perkataan yang mana keluar daripada mulut Amr bin Al-As, maka dia telah minta penjelasan daripada sahabat Nabi sallam ataupun sepupu Nabi sallam, Ja'far At-Tayyar ataupun Ja'far bin Abi Talib, yang mana menjadi ketua penghijrahan ke Habsyah waktu itu. Ja'far At-Tayyar radhiyallahu anhu telah beritahu kepada Najasyi tentang surah Maryam dan beritahu bahawa Nabi Isa bukanlah Tuhan, bukanlah anak Tuhan, tetapi Nabi Isa ialah Rasul seperti mana baginda SAW dihantar, begitulah baginda Isa AS dihantar. Maka Najasyi dengar dengan senang hati dan diberitahu bahawa kalam yang keluar daripada mulut orang ini ialah kalam yang sama pernah disampaikan oleh Isa bin Maryam kepada Bani Israel satu ketika dahulu. Begitu juga kalam yang turun yang telah keluar daripada mulut Musa alaihissalam satu ketika dahulu. Maka Amr bin Al-As disuruh pulang, disuruh bawa balik hadiah-hadiah dan disuruh pulang. Dan Raja Najasyi telah bagi perlindungan kepada Ja'far At-Tayyar bersama para sahabat yang lain. Tak lama lepas itu Najasyi masuk Islam. Kemudian tak lama Amr bin Al-As datang lagi buat kali yang kedua, kata ulama. Dan pada waktu itu sahabat Nabi SAW tidak ada di depan Najasyi. Antara Amr bin Al-As dengan Najasyi saja waktu itu. Maka Najasyi telah dengar penjelasan daripada Amr bin Al-As. Amr bin Al-As datang bawa hadiah lagi, sujud lagi di kaki Najasyi. Datang ni buat kali yang kedua. Orang Quraisy suruh hantar lagi buat kali yang kedua. Datang kali kedua. Maka Najasyi telah dakwah Amr bin Al-As. Telah dakwah dia tentang Islam, telah dakwah dia tentang agama supaya beriman kepada Allah Subhanahu Taala dan mengikuti jalan kehidupan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana Najasyi telah dapat hidayah waktu itu dan meyakini bahawa Islam adalah agama yang betul, yang sebagaimana Allah telah turunkan agama kepada Musa AS, agama kepada Isa AS, begitu juga agama yang datang, yang dibawa oleh baginda Muhammad SAW, ialah agama yang benar. Dan Amr bin Al-As terdiam, terfikir dan telah masuk Islam di tangan Najasyi, tetapi dia telah rahsiakan, sembunyikan keislamannya. Walau kedatangannya kedua itu dengan berniat supaya Najasyi bagi sahabat Nabi, biar dia dapat bunuh sahabat Nabi tadi. Tetapi Allah SWT punya kehendak. Allah telah bagi hidayah kepada Amr bin Al-As di tangan Najasyi. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah boleh bagi hidayah kepada siapa saja yang Allah nak.
Kita tak boleh bagi dat kepada siapa yang kita suka, tetapi Allah boleh bagi dat kepada siapa saja yang Allah nak. Maka Amr bin Al-As telah rahsiakan keislaman dia, dan dia telah keluar daripada Habasyah. Dia pulang, langkah dia merahsiakan keislaman dia. Tak lama lepas itu, dia telah isytiharkan dia punya keislaman dia. Walaupun dia telah masuk Islam, tapi waktu itu usia dia agak lanjut, kata ulama. Tapi dia isytiharkan selepas pada itu. Tak lama lepas itu, baru dia isytiharkan keislaman dia kepada seluruh orang Arab pada waktu itu. Dan tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala, ketika mana dia masuk Islam, Nabi SAW telah hantar pada awalnya. Ketika di Madinah, Nabi telah hantar sahabat, kumpulan sahabat Nabi untuk memerangi satu kabilah yang mana tidak jauh daripada Madinah. Peperangan itu dipanggil peperangan Zati Salasin. Dan ketika itu Amr bin Al-As baru saja masuk Islam. Nabi tahu dia ni orang pandai, orang cerdik, yang biasa susun strategi peperangan, yang biasa memimpin masyarakat. Maka Nabi Islam telah jadikan dia sebagai ketua untuk pergi peperangan Zati Salasin, walaupun pada waktu itu dia baru masuk Islam. Nak tunjukkan Nabi Islam memuliakan insan yang mana dahulunya, walaupun dulu dia, walaupun dia baru masuk Islam, tetapi dulunya dia memimpin masyarakat, dia biasa menyusun strategi peperangan. Nabi SAW telah muliakan dia dan jadikan dia ketua kepada peperangan Zati Salasin. Dan juga Amr bin Al-As ni, dia bergerak dalam dakwah, Masya Allah. Banyak tempat dia telah dihantar untuk pergi buat kerja dakwah ilallah. Dia telah dihantar untuk pergi jihad. Dan seperti yang kita makruf, seperti yang kita tahu, dalam hayat baginda Islam, baginda telah hantar 125 jemaah. 64 daripada jemaah itu ialah jemaah peperang. Jemaah apa? Peperangan. Jemaah kital. Bakilah jemaah dakwah. Baginda SAW telah sertai 25 ataupun 24 daripada jemaah-jemaah tadi. Dan Amr bin Al-As juga dia telah sertai banyak. Daripada jemaah kital pun dia sertai. Dan jemaah dakwah juga Amr bin Al-As telah sertai. Di Mesir, waktu tu sungai ini dia adalah kebangan pelik. Tiap-tiap tahun dia kena korbankan. Masa Amr bin Al-As dihantar tu, waktu tu zaman Umar. Dan dia ada pemain pelik, sungai Nili. Tiap-tiap tahun dia akan suruh untuk dia pasang balik, kena hantar satu anak dara, kena korbankan satu anak dara perempuan. Bunuh, masuk dalam tu. Dia akan pasang. Tiap-tiap tahun. Jadi bila Islam datang, Amr bin Al-As datang, maka hantar surat kepada Umar. Umar telah hantar dua surat. Satu untuk Gubernur Mesir, Amr bin Al-As. Satu untuk surat sungai Nili. Dua surat. Satu untuk Amr bin Al-As. Okey, surat ni, dia kata surat lagi satu kata Umar dalam surat. Dalam Amr bin Al-As, surat ni kacau pakai sungai ni. Sungai ni tak pergi sekolah, tak masuk universiti, tapi dapat satu surat daripada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wataala, takwa. Dia kata apa? Lebih kurang makhluknya, wahai Nil, kalau kau mengalirkan anaklah, mengalirlah. Kalau kau mengalir kerana kehendak kau, berhenti mengalir. Campak surat tu, sungai ni telah mengalir sampai gini, Allah kata tak. Dan pada awalnya, Allah kata harta dia masih dan sekarang harta dia